Assalamualaikum. Hai, hari ni kita nak review Khind bread toaster oven. Baru sampai daripada Lazada. Total sekali dengan postage RM114. Okay, dia ada sekali dengan manual. As usual, manual dia, benda-bendanya. And then warranty card. Okay. Tadi kita dah cuba bakar roti ni. Boleh masuk 3 keping. So, boleh bayanglah besar mana je sebenarnya. Dia sebenarnya beli untuk anak. Sebab dia suka juga nak baking. Okay. Ini. Comel. Untuk Khind oven toaster ni, dia tak ada suhu. So, kita boleh adjust dia based on api. Api atas bawah. Api bawah, api atas, api atas. So, suhu kita pusing. So, bila dia dah on, dia akan menyala lampu ni. Tadi bila test, okay, dia ada dua macam ni. Ada tray dengan wire rack. Kalau bakar direct atas wire rack ni, 2 minit dah cukup. Dia dah garing atas bawah. Kalau dengan tray ni, 4 minit pun dah okey. So, terpulang, boleh je ikut suka nak crispy ke, nak crispy ke. Tapi kecil je, comel je sebenarnya. Kalau roti ni tadi, boleh muat 3 keping lah. 1, 2, 3. Kalau roti biasa tu, macam saya biasa tu, 2 keping. 2 keping muat. Macam nak bakar, apa? Pizza ke. Macam kat sini dia bagi contoh. Okay, ayam 15 minit. Sausage, ikan, roti. So, sesuai untuk budak-budak lah yang ni. Kecil memang kecil. Saiz dia kalau tengok ni pembaris ni. 8 lebih sikit je. Bawah ni bread maker. Okay ni. Comel. Compare dengan Nokza sebelah dia. Janganlah. Okay. Yang ni national punya oven. Convection oven. Besar. Dia kecil je duduk sebelah tu. Okay. So, kalau nak beli ni untuk anak-anak memang sesuai. Senang. Tak payah nak eja-eja suhu. Kita pun tak risau. Terbakar ke apa suhu. Pilih suhu yang panas sangat ke apa. So, boleh cuba beli. Untuk jimat elektrik mungkin sebab kecil je kan. Bakar sekejap je. Okay. Bye.